Kuala Lumpur, yang merupakan ibu negara Malaysia, telah diisytiharkan sebagai wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan pusat pentadbiran persekutuan pada 1 Februari 1974. Kuala Lumpur mempunyai keluasan 242.70 km² dan terbahagi kepada 3 daerah iaitu Kuala Lumpur, Ceras dan Setapak. Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur mempunyai 11 kawasan parlimen iaitu Bandar Tun Razak, Batu, Bukit Bintang, Ceras, Kepong, Lembah Pantai, Segambut, Seputih, Setiawangsa, Titiwangsa dan Wangsa Maju. Pembangunan Kuala Lumpur boleh dikatakan bermula daripada rentetan sejarah lampau iaitu aktiviti perlombongan yang menjadi titik tolak kepada perkembangan pembangunan ekonomi Kuala Lumpur. Wabak COVID-19 dan ia berlanjutan dengan permasalahan-permasalahan lain seperti masalah pengangguran, masalah ekonomi. Ini menjadi semakin teruk sekiranya ia tidak ditangani secara segera. Dan dalam kita nak menangani cabaran-cabaran di negara kita, kita tiada masa untuk berselisih antara agama. Malahan, sudah tiba waktunya untuk kita bersama-sama untuk berganding bahu tanpa mengira kulit bangsa dan agama. Bersama-sama kita menyelamatkan negara, bersama-sama kita membangunkan bangsa Malaysia dan akhirnya kita memainkan peranan yang signifikan dalam melakukan perubahan kepada negara. Ayuh bangsa Malaysia, hidup bersama dalam budaya damai. Layari www.bangsamalaysia.info.